Assalamualaikum. Sawadee kha. Bersama saya Aisyah Muhammad di dalam Buletin Ikhwan Thailand. Alhamdulillah, dengan keberkatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para kekasihnya, Love and Care Restaurant atau LCR terus dimeriahkan dengan kedatangan para tetamu. Kita ikuti laporan selengkapnya. Pada 11 Disember 2018, sekumpulan graduan universiti seramai 16 orang telah membuat majlis kesyukuran sempena graduasi mereka. Mereka juga telah menempah khidmat catering buffet untuk majlis mereka. Pada 21 Disember 2018 pula, sebuah keluarga besar seramai 20 orang telah mengadakan majlis hari lahir ibu mereka. Mereka telah menempah khidmat bilik VIP dan catering buffet di sini serta menghias sendiri bilik tersebut bagi tujuan tersebut. Pada 25 Disember pula, terdapat satu rombongan dari keluarga diraja Brunei, iaitu merupakan ayah mertua adik kepada Sultan Brunei bersama rombongan usahawan telah mengambil perkhidmatan travel oleh pihak yayasan. Sebelum berangkat pulang, mereka sempat mengunjungi dan menjamu selera di LCR. Pada 5 Januari 2019 pula, sebuah rancangan TV dari Malaysia telah datang untuk membuat liputan bagi rancangan makanan mereka di LCR. Mereka telah membuat liputan tentang satu menu yang sangat popular di sini, iaitu Khao Soi, dari permulaan cara pembuatan hingga selesai. Pada asalnya, liputan tersebut hendak dibuat di luar, tetapi mereka meminta untuk buat juga di dalam dapur. Walaupun tidak luas, tetapi mereka mengatakan ini sudah cukup cantik dan kemas. Mereka mengatakan rancangan ini akan disiarkan di rancangan TV Malaysia dan internet. Demikianlah sebahagian dari sambutan masyarakat terhadap Love & Care Restaurant. Semoga Islam semakin dipandang tinggi dan mendarah daging melalui makanan yang suci, halal lagi berkat. Pada 5 Disember 2018 baru-baru ini, sepasukan bola sepak sekolah di Satun telah mengadakan jamuan di IFC Satun bagi meraihkan kemenangan mereka dalam pertandingan bola sepak. Mereka telah diraihkan oleh pengurus pasukan mereka berserta ibu bapa di IFC Satun. Ini bukanlah kali pertama mereka datang kerana pada sebelum ini, pengurus mereka juga pernah membawa mereka menjamu selera di IFC Satun. Manakala pada 10 Disember 2018 pula, sekumpulan pelanggan dari Alostar telah datang untuk makan malam di IFC Satun. Mereka seramai 8 orang terdiri daripada satu keluarga dan adik-beradik. Ini adalah kali pertama mereka sampai di Satun. Ketika mereka memasuki IFC, mereka terus bertanya, "Adakah ini kafe Ikhwan?" Mereka bertanya demikian setelah terlihat gambar ahli lembaga penasihat GISB Holding Sdn Bhd atau GISBH yang diletakkan di dinding IFC. Kata mereka lagi, sekarang ini di mana-mana pun ada Ikhwan. Sambil makan, mereka bersembang dan bertanyakan maklumat terkini GISBH. Mereka sangat berminat dengan GISBH dan mereka memberitahu rumah mereka berhampiran dengan Ikhwan Corner Alostar Kedah. Begitulah Allah buatkan dengan keberkatan. Masyarakat sangat memberi perhatian dan kepercayaan kepada perjuangan ini. Pada 5 Januari 2019 baru-baru ini, yang berbahagia Tuan Hasnan Abdul Hamid bersama tim SUZ Thailand telah tiba di Phuket. Kehadiran yang berbahagia Tuan Hasnan Abdul Hamid ke sini adalah untuk mengadakan dua buah kursus yang dijalankan secara serentak bermula 5 sehingga 7 hari bulan Januari 2019. Dua kursus ini ialah kursus kepimpinan GISBH Zon Thai 1 dan kursus SUK 1 GISBH Zon-Zon Utara Malaysia. Meskipun telah diberitakan, sedang berlaku ribut yang dinamakan Pabuk yang akan melalui kawasan di negara Thailand antaranya Phuket. Bahkan terdapat juga penduduk yang tinggal di laluan jangkaan ribut telah berpindah. Akan tetapi, yang berbahagia Tuan Hasnan Abdul Hamid tetap meneruskan hasratnya untuk mengadakan dua kursus ini di sini. Maka berlakulah Khawarikul Adah, iaitu tanpa logik akal, Allah telah memperlihatkan keberkatan pemimpin hati. Ribut telah bertukar laluan menuju ke utara Thailand dan memasuki Myanmar tanpa memasuki Phuket. Alhamdulillah, dua buah kursus ini telah dapat selesai dengan baik tanpa sebarang kejadian ribut. Semoga kami semakin bertambah keyakinan terhadap keberkatan pemimpin hati. Atas keberkatannya, cuaca pun turut memberi respon yang baik kerana benar-benar ingin membela perjuangan kebenaran ini. Alhamdulillah, pada 13 Disember 2018 yang lalu, telah datang sebuah rombongan bahagian pendidikan vocational atau KOSONO daripada daerah Mayo, wilayah Patani, seramai 40 orang ke Pejabat Global Ikhwan Foundation Thailand atau GIFT.
Rombongan diketuai oleh Haji Kasim merupakan seorang yang telah lama ingin datang melihat sendiri di tempat yayasan di Kluang Nang sejak pertama kali mengenali yayasan dari YouTube. Beliau melihat aktiviti-aktiviti Yayasan Global Ikhwan berlainan dari yayasan lain yang beliau pernah lihat sebelum ini, maka terus diajak tim-tim beliau datang beramai-ramai ke sini. Para tetamu sempat ditayangkan profil Yayasan Global Ikhwan dan program-program yang dianjurkan oleh Kosono di sini. Majlis juga diserikan lagi dengan beberapa buah nasyid dari Generasi Harapan Thailand. Haji Kasim di dalam ucapan beliau mengatakan beliau sangat berbangga dengan Yayasan Global Ikhwan mempunyai pencapaian sebegini rupa. Beliau juga mengucapkan tahniah kepada yang berbahagia Tuan Muhammad Adam yang mampu mendidik para remaja yang berakhlak dan boleh membuat pelbagai kerja. Beliau juga terharu kerana di sini pertama kali beliau diraikan dengan persembahan nasyid. Para tetamu kemudiannya dibawa melawat ke sekitar tapak yayasan seperti mencuba sukan sunnah memanah, berkuda, melihat tapak pertanian dan penternakan serta Love and Care Food Court. Semoga Islam terus dibawakan di bumi gajah putih ini. Orang mukmin kalau dia dihina orang, dia tetap dapat menahan kemarahannya kerana dia merasa dia adalah hamba yang hina dan tidak ada harga. Patutlah dihina. Sekian berita dari Buletin Ikhwan Thailand. Kita kembali ke studio utama.